Yan do Twitch. I don't use it. I did it. Loading new mag. If it's a drop. Sensor activated. Dah masuk dalam. Yang orang ni buat apa tu? Inside. Oh, kelang kabut dia cari. Heartbeat sensor activated. Pass. Back up. 15 seconds left. Oi, you. Mission successful. Memang api tu. Kan situ tu. Ada. Dia mati. Nice. Suang kat sini. Jangan. Dekatnya kau pecah tadi. Takut je ni atas lah. Dekat yang kau pecah tadi. Last one. Tu. Mana tadi kau nampak dia? Tu. Mana? Kiri. Tu. Oh. Aku ingat alapai ke? Aduh. Alapai. Nampak dia tak gerak? Rupanya, nampak lebay. Oh, sebab tak ada kaki. Ya, aku nampak dia gerak. Lek. Tak kasi aku malu. Kan, dia track kan? Nah, betul lah, dia cakap lah, dia track. Kau. Oh, fuck. Dia track aku gila babi tu. Drone ke? Tak ada. Kat lubang ni pun tak ada. Kau tengok lubang kanan ni, Encik. Haa, tengok. Dia drop. Side free. Dia tak luar. Dia tahu kau masuk. Dia tahu kau masuk. Atas, dia duduk atas ni. Duduk atas belakang ni, Encik. Duduk belakang ni. Belakang atas ni. Ini atas ni, ya. Dekat meja. Dekat meja tak kuan. Dekat meja ni. Boleh rotate world bank yang dekat sini. Ada lagi atas tu. Ada. Kau pening atas. Kau pening kan dia. Kau punya pening kan boleh bounce kan. Ada giri. Turun. Ada yin. Atas Ella. Atas aku. What the fuck to mic. Tadi. Tu keluar balik kot. Oh, lubang tu aku silap. Aku kira lubang lain. Lubang ni. Cok, kenapa kau lari, Cok? Nomad tu kat mana tu? Nice lah kan. Ada lagi lah kat sini, tingkap ni. Tingkap samurai. Sakit hebat sangat lah. Dia meninggal. Main balik dengan boom ni. Planting. Oh shit, cemong tu. Boleh tolong tu. IQ dekat tingkat kitchen eh. IQ mati. Sorang kat pintu depan. Tolong, cover. Di belakang feed. 1 HP je. Dah 1 HP lah. Dia kan elo ludah. Dia bangun, duduk. Dia nak try planting. Mana ada bodoh ni si curry je, babi. Dia droning, bapak lah nak drone. Tak apa, kita ada camp, kau relax eh. Satu drone, tembak. Tembak, tak nak. Buat bodoh. Dia dekat mirror belah kiri tau. Mirror dah terbuka, jaga. Ah, dekat mirror tu belah kiri. Dia
little prick. Ada kali. Ada kali, kali. Deploying ADS. Heartbeat sensor activated. Operator standing. Op 4, last op standing. Op 4 eliminated. Mission successful. Wow. Aku guna trik tu. Bolo. Oh, hebat. Ada orang rooftop nak cuba nak net kau. Pala mom. Remote mati dah. Diffuser kat aku eh. Ash, Ash. Lari, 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 lari. Bayi dah kena open. Dia macam kalau lobby seorang. Yes, dapat. One out four remaining. Kanan kau clear. Nabi belakang kau, Nabi belakang kau, belakang kau. Tak, tak, tak perasan. Serius tak perasan. Lamanya dia punya nak detect tu. Bukanlah, dah berapa second kan? Kau dah detect lama lah. Aku kita orang ada drone. Wow! Okay. Holy shit! Vigil, aku ping ni, masih kat sini. Dia masih kat sini. Hello dia, hello masih dia. Lagi. Hello dia. Dia masih lagi. Hello, hello. Ya, aku scan. Okay, dah. Dah dah, dah gerak. Bug. Nice. Nice. Sorry, sorry aku tak nampak dia. Sudah. Dia pergi tempat lain. Kau halau dua orang tu kan. Tepi sikit, Fawaz. Fawaz, tepi sikit, Fawaz. Jangan beritahu. Bodo mati member ni. Fawaz, belah Fawaz. Fawaz, belah Fawaz. Belah Fawaz. Sebaik, sebaik. Dia dari belah kanan dinding. Belah kanan sana. Ah, halau, halau dulu depan. Halau. Sini kat sini. Pintu, pintu, pintu. Metro kat aku eh. Piano tu terbuka off. Belakang bom, belakang bom, belakang bom. Dekat aku, tingkat aku. Pelan, pelan, pelan. Laundry, laundry. Laundry ke bilik, bilik? Dekat tingkat depan tu. Mati, mati. Kena kita bingkar ke tingkat. Nomad, oh, padan muka. Ah, seorang lagi kena. Kat sini. One friendly remaining. Oh, ambil kau. Ramai eh masuk. Nice. Fatin. Kalau tu. Belakang kau siapa? Belakang kau. Dragon, dragon, dragon. Alah. Dapat. Itu IQ. Nice. Aku cakap ada orang belakang kau tu. Tak, tak. Slow, slow. Habis betul. Dia nampak kau. Dia nampak kau. Alah timing. Alah. Okay. Ada push belakang ni. Eh? Select. Kanan. Belakang, belakang.
Okay, okay, kena bait. Okay, kau bunuh, kau bunuh ni, kau bunuh. Masuk sini, masuk sini. Oh, what the Ini masuk ying. Aku jaga flank, aku jaga flank. Aku jaga flank. Plan, plan, plan. Kau plan, kau plan, kau plan. Planting, planting. Hai. Cover, cover. Ada lagi, ada lagi, ada lagi. Ada orang dekat sebelah kau orang tu eh. Okay, sini, sini. Masuk, eh sini, lepas, lepas. Okay, okay, sis. Okay. Baik lah korang. Siap lah. Tengok kepala lah. Easy, tengok kepala. Tengok kepala, Rok. Tengok kepala. Wah. Easy. Scary je. Yo, Zah. Waalaikumsalam. Welcome, Zah. Welcome back.